Hai semua, hari ini saya akan kongsikan dengan korang cara macam mana untuk deposit duit ke dalam Luno. Mari kita mula. Pertama, korang klik profile. Selepas korang klik profile, korang klik sign in. Untuk korang yang baru dekat Luno, korang boleh tekan create account. Tetapi untuk orang yang sudah ada account dekat Luno, korang boleh tekan sign in. Selepas sign in, korang masukkan email. Selepas masukkan email, korang masukkan password. Selepas korang masukkan password, korang akan diminta untuk create a new pin. Create a new pin ni, korang boleh pilih 4 sahaja nombor korang senang nak ingat. Korang masukkan 4 nombor korang. Selepas itu, korang kena confirmkan pin yang 4 tadi. Contoh, korang letak 123. So, korang kena letak dekat sini 123 juga. Setelah korang berjaya sign in, korang klik pada bahagian wallet. Setelah klik pada bahagian wallet, korang pilih local currency. Selepas korang pilih bahagian local currency, korang tekan deposit. Di sini korang boleh pilih touch and go, bank transfer. So korang pilih mana-mana satu. Untuk saya sendiri, saya akan bagi tutorial dekat korang cara macam mana untuk transfer dekat bahagian bank transfer. So saya akan klik pada bahagian FPX bank transfer. Selepas itu korang kena masukkan amount. Minimum amount adalah RM10 dan maximum amount adalah RM100. Untuk ini saya akan tutorialkan untuk korang. Saya akan masuk RM10. Lepas tu untuk deposit di bawah RM100, korang akan dikenakan charge fee sebanyak RM1. Kalau korang deposit di atas RM100, korang tak akan dikenakan sebarang fee. Contoh, saya masukkan RM100. Lepas tu kita tekan next. Di sini korang boleh tekan I understand. Tekan continue. Selepas itu korang boleh lihat dekat sini fee dia adalah kosong dan total adalah 100. Tekan bahagian continue to FPX. Di bahagian FPX ini korang pilih bank korang yang guna. Contoh, macam saya sendiri, saya guna Mbank. Untuk korang yang guna Maybank boleh, untuk guna CMB boleh, Affin Bank boleh, semua boleh dekat sini. Then korang pilih bank korang. Macam saya pilih Mbank. Tekan proceed. Setelah korang isi bank details korang semua dan amount duit korang setelah deposit, korang akan terima satu notification seperti ini. Lepas tu korang boleh pilih sama ada korang nak invest now ataupun not now. Karena ni saya akan tunjukkan macam mana saya akan, untuk saya sendiri saya akan pilih not now. Dan untuk melihat baki korang tadi, korang boleh pilih dekat bahagian wallet. Klik bahagian wallet dekat sini, korang akan tengok dekat local currency korang ada RM100. So begitulah caranya untuk deposit ke dalam Luno. Simple kan? Kalau korang suka video ini, korang boleh tekan button like dan subscribe serta korang komen dekat bawah. Untuk video selanjutnya, saya akan buat tutorial cara withdraw dari Luno pula. Stay tuned.